tepuk tangan yang meriah. Lagi dong tepuk tangannya biar kayak aja semangat. Iya. Yeah. Ayo. Ala ya muniyati. Ya sala khatiri. Wa ana hubbak ya salam. Lish el jafa. تهجرني ولا وانا احبك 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 يا سلام يا منيتي يا سلام خاطري وانا احبك يا سلام ليش احبك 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 يا سلام.
أحبك يا سلام. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah.